Hampir. Sudah hampir-hampir naik. Berapa orang lagi mau turun? Sudah kelihatan. Berupa 40 kilo. Oi, sipu lagi seorang mai. Sudah mari. Ha, 40 kilo. Itu dia. Dengan ski rejaman. Jangan tunggu lagi. Yo! Dia tak larat. Kuda-kuda terakhir. Kuda-kuda terakhir. Ha, gagal lagi. Kali kedua. Bertukar. Servis bertukar. Ya. Ah. Bertukar lagi servis. Sikit lagi. Ke bawah dia orang. Atas bawah tak kena. Yang ini. Sikit saja. Mata kail dia. Mata kail sikit saja. Tahan dulu. Tepi. 40 kilo. Anggaran. Rekod baru. Bang pecah. Oh. Ha. Terduduk. Tertidur. Tepi. Mata kail sikit saja. Kail dekat situ ya. Ikan buta. Okey, sekian 40 kilo.